Kulit teliti di 24 Jun bersama saya Norlifa Ghani. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Dasar inklusif orang kurang o, dasar inklusif orang kurang upaya OKU di Institut Pengajian Tinggi IPT masih diamalkan dan tiada sebarang sekatan terhadap golongan itu. Ketua Pengarah Pendidikan Tinggi Kementerian Pendidikan Tinggi KPT Profesor Datuk Dr. Husaini Omar berkata, selain OKU, peluang pendidikan turut diperluaskan dengan mewujudkan laluan khas kepada golongan B40, orang asli dan atlet untuk melanjutkan pengajian ke Institut Pengajian Tinggi Awam dan Institusi Latihan Kemahiran Awam di peringkat sijil, diploma, asasi dan ijazah sajana muda. Universiti Utara Malaysia UUM melonjak kedudukan di tangga 161 dalam Times Higher Education Young University Rankings 2021 berbanding di kedudukan 201-250 tahun lalu sekaligus menjadikan UUM satu-satunya universiti awam di bawah usia 50 tahun di Malaysia yang mencatatkan peningkatan Setakat ini, sebanyak 12 universiti di Malaysia tersenarai yang terbaik di bawah kategori berkenaan. Ia menyaksikan Universiti Kuala Lumpur dan Universiti Teknika Malaysia Melaka yang terbaru disenaraikan dalam edisi 2021 peringkat antarabangsa itu. Universiti Teknologi Petronas kekal sebagai universiti yang berusia kurang 50 tahun terbaik di Malaysia dengan kedudukan 134 diikuti Universiti Tunku Abdul Rahman ke-147 dan Universiti Putra Malaysia ke-157. The Young University Rankings menggunakan pakai 13 indikator dalam 5 kategori iaitu 30% pengajaran, 30% penyelidikan, 30% sitasi, 75% 1.5% pandangan antarabangsa dan 2.5% pendapatan industri. Ranking 2021 turut membabitkan 475 universiti seluruh dunia yang berusia bawah 50 tahun. Ibu bapa perlu mewujudkan suasana positif ketika tempo perintah kawalan pergerakan PKP yang menuntut bekerja dan belajar dari rumah. Ia penting bagi memastikan rumah sebagai satu kediaman yang kondusif dalam pelbagai keadaan terutamanya untuk anak-anak. Impak pandemik COVID-19 ini terhadap sistem dan fungsi keluarga sangat besar saya boleh katakan secara jujur ia merupakan satu perubahan yang besar dalam keluarga di mana covid-19 dia secara positifnya kita kena terima hakikat dia mengembalikan sesuatu pada tempatnya masya-allah kalau dulu ibu-ibu banyak di luar waktu covid-19 ibu-ibu kena ada dekat dalam rumah begitu juga ayah Ayah yang kadang-kadang keluar, ayah-ayah macam mana? Kemudian ayah akan kembali ke rumah. Kerana tiada pilihan dan setiap masa berada di rumah, amalan 3S perlu diwujudkan untuk kekal harmoni, iaitu jadikan rumah sebagai sakinah atau tenang, seronok dan selamat. Menurut ustazah Isfadia perkara itu adalah sebahagian daripada perjuangan atau jihad ibu bapa untuk memastikan hubungan kekeluargaan terus erat dan harmoni sekaligus dapat memastikan ibu bapa dan anak-anak dapat mengadaptasi rutin harian dalam norma baharu. Terapi urutan menggunakan tanduk kerbau adalah amalan turun temurun dalam bidang perubatan tradisional atau alternatif. Ramai generasi baru tidak mengetahui keistimewaannya yang lebih praktikal berbanding urutan menggunakan tangan. Di Johor Bahru, seorang tukang urut membuktikan tanduk kerbau boleh dijadikan alat mengurut badan sekaligus mengeluarkan kotoran serta menstabilkan angin dalam badan. Wong Su Long, 50 tahun, mula mempelajari kaedah mengurut badan sejak berumur 20-an lagi. Namun, dia hanya serius sejak 5 tahun lalu selepas berjaya menghasilkan tanduk kerbau untuk dijadikan alat mengurut badan. Ujarnya, masyarakat Cina percaya tanduk kerbau mempunyai aura dalaman yang mampu menyerap kekotoran dalam badan. Kita nak pakai ini tanduk kerbau sebab dia memang original dari binatang. Hmm jadi dia memang boleh hisap semua kekotoran daripada kita punya badan. Jadi apa yang macam angin ke apa memang ini uh, tanduk kebau memang uh, bagus untuk body kita lah, untuk badan kita. Dia memang uh, dalam uh, TCM yang ini traditional Chinese uh, medicine uh -huh. memang ada pakai ini tanduk kebau Berikutan itu, beliau mengambil inisiatif menghasilkan alat berkenaan dan dijual secara dalam talian untuk pasaran tempatan dan luar negara. Menurut Wong, bekalan tanduk kerbau diperoleh dari Terengganu akan diukir menggunakan mesin yang ditempah khas. Setiap tanduk kerbau yang diukir mempunyai saiz dan fungsi yang berbeza berdasarkan anggota badan seperti tengkuk, badan, lutut dan kaki. Sehingga kini beliau menghasilkan lebih 5,000 tanduk kerbau pelbagai saiz yang dijual pada harga RM300 hingga RM2,000. Setakat ini, hasil citaannya itu dapat permintaan dari Singapura Taiwan dan Hong Kong. Sebab sejak ni MCO, uh, ramai uh, orang Malaysia sudah duduk dalam rumah-rumah dalam kerja dalam rumah pun tak boleh keluar. Jadi kalau tiang dia, dia orang ada satu tools boleh buat sendiri, urus sendiri atau urut, uh, ini keluarga, pun pembagus juga tak payah cakap nak nak cari orang untuk urus. Ha uh, buat dekat rumah pun boleh. Uh, urut untuk uh, bapak mak pun boleh tak semestinya pergi cari luar yang orang buat pun kita pun ada risiko kan hmm. tinggi. Jadi saya punya desain untuk ni untuk semua orang boleh buat dekat rumah urus sendiri. Justru beliau berharap agar kepakarannya itu dapat diteruskan oleh generasi muda agar inovasi urutan tradisional ini tidak hilang di telan zaman. Lazimnya halaman rumah kediaman dipenuhi pelbagai pokok bunga atau tanaman hiasan bagi menceriakan suasana. Namun di Beruas Perak, halaman sebuah rumah dipenuhi dengan barisan pokok terung yang hasilnya menjadi sumber pendapatan keluarga. Usaha tani ini dilakukan Murad Abdullah dan isterinya Ruzia Yusof selepas bermulanya Perintah Kawalan Pergerakan 1.0 kira-kira setahun lalu. Menurut Murad, idea asalnya hanya untuk mengisi masa teluang dan hasil tanaman untuk dinikmati keluarganya sendiri. Namun siapa sangka, lebihan hasil sayuran yang ditanam mereka mendapat permintaan menggalakkan daripada penduduk sekitar beruas. Tahun lebih, ha. tanam... Uh... Saya renti rent rumah ni. Mula dengan kacang panjang dulu. Kemudian sekarang ni terung. Terung ni pun kita tanam berperingkat-peringkat. Untuk jual sendiri. Makan sendiri, jual sendiri. Lazimnya, Murad memindahkan anak terung selepas 35 hari di tapak semayan. Dan selepas tempoh sama, pokok terung yang ditanam mula mengeluarkan hasil. Kini dianggarkan terdapat hampir seribu pokok terung ditanam di halaman serta tepi kediaman mereka. Murad yang pernah mengusahakan kebun sayur di Berwas ketika usia mudanya berkata, menanam terung mudah dan hanya memerlukan penjagaan minimum. Malah kerja mengutip hasil juga mudah tanpa memerlukan tenaga ramai orang. Penjagaan pun uh, tak tak teruk mana sebab... Sebab mungkin apa ni tepung ni di kawasan ni dia sesuai untuk untuk tumbuh. Jadi dia bubur benih, bubur bayar lebih kurang sikit ya, dah pokok dah keluarkan hasil. Menariknya, terung yang baru dipetik terus diletakkan di gerai yang didirikan di hadapan rumahnya. Dalam tempoh yang singkat, sayur ini habis dijual kepada penduduk sekitar dan mereka yang melalui jalan beruas Taiping. Dalam sehari, dia boleh mendapat antara RM60 hingga RM100 hasil jualan terung dan anak benih terung. Baik, dasar inklusif orang kurang upaya OKU di Institut Pengajian Tinggi IPT masih diamalkan dan tiada sebarang sekatan terhadap golongan itu. Ketua Pengarah Pendidikan Tinggi Kementerian Pendidikan Tinggi KPT Profesor Datuk Dr Husaini Omar berkata, selain OKU, peluang pendidikan turut diperluaskan dengan mewujudkan laluan khas kepada golongan B40, orang asli dan atlet untuk melanjutkan pengajian ke Institut Pengajian Tinggi Awam dan Institut Latihan Kemahiran Awam di peringkat sijil diploma asasi dan ijazah sarjana muda. Dalam satu kenyataan, Profesor Datuk Dr. Husaini berkata, golongan berkenaan hanya perlu melepasi syarat am dan syarat khas program seperti ditetapkan oleh universiti yang dipilih. Jelas beliau usaha meningkatkan akses pendidikan bagi B40, OKU, orang asli dan atlet adalah untuk memastikan ikuti di peringkat pengajian tinggi dengan memberi peluang kepada setiap pelajar mencapai potensi diri sepenuhnya. Beliau berkata peluang itu tanpa mengira lokasi, bangsa, jantina atau latar belakang sosioekonomi seperti yang digariskan dalam Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia Pendidikan Tinggi. Semua data berkaitan laluan khas untuk golongan berkenaan adalah dengan kerjasama strategik pelbagai pihak bagi perkongsian data itu dengan Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM untuk data OKU dan Jabatan Pendaftaran Negara untuk orang asli. Sementara itu untuk data atlet melalui bahagian Sukan Kurikulum dan Kesenian KPT dan seterusnya data IKASIH dari unit penyelarasan pelaksanaan Jabatan Perdana Menteri membabitkan golongan B40. Gunung Kinabalu yang menjadi kebanggaan rakyat Malaysia adalah gunung tertinggi di Pulau Borneo di Sabah dan gunung tertinggi keempat di Kepulauan Melayu. Dengan ketinggian kira-kira 495 meter, menjadikannya gunung ke-20 yang paling menonjol di dunia. Gunung Kinabalu terbentuk sekitar 10 juta tahun lalu. Suhu gunung ini kebiasaannya negatif 4 darjah Celsius hingga 8 darjah Celsius pada bulan Disember hingga Januari sehingga boleh terbentuk salji dan ais di puncak gunung. Sementara suhu pada bulan Jun hingga September sekitar 3 hingga 12 darjah Celsius. Puncak gunung ini ditawan kali pertama oleh seorang ahli zoologi British, John Whitehead pada tahun 1888. Gunung Kinabalu adalah pusat Taman Negara Kinabalu yang berkeluasan 754 meter persegi. Ditubuhkan pada tahun 1964 sebagai taman kebangsaan Malaysia yang pertama, Taman Negara Kinabalu ditetapkan sebagai tapak warisan dunia oleh UNESCO pada tahun 2000. Di sini terdapat lebih 5000 spesies tumbuh-tumbuhan dan haiwan termasuk 326 spesies burung dan lebih 100 spesies mamalia. kebelakangan ini, ramai ibu bapa dan pelajar terutamanya dari golongan berpendapatan rendah B40 mengeluh apabila mereka sukar mendapatkan khidmat membuat salinan dan cetakan bagi sesi pengajaran dan pembelajaran di rumah PDPR. Lebih menyukarkan ialah pelajar bukan datang dari keluarga berkemampuan yang mampu memiliki mesin pencetak di rumah dan pada kebiasaannya hanya bergantung kepada kedai buku dan alat tulis di sekitar kawasan rumah. Sebagai usaha membantu golongan tersebut, seorang usahawan kecil-kecilan tampil dengan inisiatif tersendiri menawarkan servis membuat salinan dan percetakan percuma. Menurut Luqmanul Hakim Muhammad Nur, idea itu datangnya apabila kedai percetakannya sendiri terpaksa ditutup kerana tergolong dalam perniagaan yang tidak dibenarkan beroperasi sewaktu pelaksanaan penuh Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Mula menawarkan servis berikut sejak PKP yang pertama pada Mac tahun lalu. Dia berani mengambil risiko demi permintaan pelanggannya yang setiap hari ingin membuat cetakan atau salinan terutamanya pelajar sekolah why not um, saya ambil risiko sikit untuk letak komputer dan PC dan printer kat luar so which is orang boleh datang untuk print bila-bila masa je sebenarnya bila PDBR ni of course orang akan cakap untuk photostate print so cost dia sangat tinggi uh, so bila cost sangat tinggi tu uh, cuba bayangkan kalau uh, satu keluarga tu ada lima orang anak yang sedang bersekolah So kalau kata purata, kalau orang print sini, kalau dengan banyak, selalu orang akan habiskan lebih kurang RM4, RM5. Tapi itu sehari. So bayangkan kalau Dia dalam kuantiti yang banyak. So satu keluarga tu terpaksa spend RM25 untuk sehari untuk print saja. So macam benda tu saya rasa why not kita buat. Ha, maknanya saya sediakan percuma ni untuk yang keluarga yang kurang mampu lah. Tambahnya, sambutan hikmat itu amat menggalakkan walaupun ada di antara pelanggannya yang masih segan ingin menggunakan servis itu secara percuma. Lukmanul Hakim turut meluahkan rasa syukur kerana dapat membantu golongan yang memerlukan pada masa sama berkongsi rezekinya dengan mereka. Mempunyai lima orang anak yang masih bersekolah, seorang kaki tangan swasta, Syahriza Lokman berpendapat bahawa servis ini perlu diperluaskan lagi bagi memudahkan proses pembelajaran anak-anak terutama keluarga yang tidak mempunyai mesin pencetak di rumah. Kita dekat rumah, kita tak ada peralatan-peralatan yang untuk nak print ni apa semua, kita tak ada. Ha, jadi susah lah kadang-kadang kerja tu ada, kerja sekolah tu ada ataupun kita sendiri pun keperluan saya sendiri pun mana nak tahu tiba-tiba kejap lagi nak kena fotostat IC ke ataupun surat beranak anak-anak ke apa ke kan ha, jadi masih lagi diperlukan sebenarnya walaupun nampak macam tak penting tapi benda ni ha, kalau ikutkan dia senantiasa ha, ha, kan ...mungkin tak nampak essential dia. Ha, tapi itulah dia kan. Bila kita yang merasakan benda-benda macam ni... ...dia akan jadi uh, terbeban lah. Kan dekat mana kita nak pergi. Kedai fotostik, kedai print semua tutup. Dalam lima kali ataupun empat kali. Okay, sebab nota-nota dia kan yang banyak dan padat. kan. Kalau nak salin tu agak leceh. So lebih baik kita print. Dan kita hanya catat apa yang lecturer uh ulaskan waktu pembelajaran tu so lebih mudahlah so dengan adanya um, servis yang macam ni uh, dia akan memudahkan kita lagi-lagi dia membuat layan diri uh, apabila layan diri kita boleh belajar juga cara untuk fotostat sendiri daripada bergantung kepada orang lain dia turut mengharapkan supaya servis tersebut dilanjutkan atau kedai berkaitan diberi kebenaran beroperasi semula. Ia bagi memudahkan sesi pembelajaran sekaligus dapat menjimatkan masa pelajar terutama sepanjang proses PDPR. Pihak berkuasa keselamatan Amerika Syarikat merancang untuk mengemaskini garis panduan pemberian vaksin COVID-19 jenis mRNA kepada remaja dan golongan muda selepas menemui kemungkinan risiko berlakunya radang jantung. Keputusan itu diumumkan pada mesyuarat pakar oleh Pusat Kawalan dan Pencegahan Penyakit (NCDC) pendedahan itu adalah hasil tinjauan terhadap 323 kes myocarditis dan pericarditis dikaitkan dengan penggunaan vaksin jenis berkenaan dalam kalangan individu berusia bawah 30 tahun. Pakar Pediatrik Pusat Perubatan Kanak-kanak Cowan, Henry Benstam berkata, pemberian vaksin kepada remaja amat digalakkan biarpun berlaku kemungkinan risiko myocarditis dan pericarditis ia dianggap kes yang jarang berlaku dan sekiranya terjadi risikonya pula amat rendah kebanyakan kes berlaku dalam kalangan lelaki selepas menerima suntikan dos kedua dan tiada kematian direkodkan setakat ini kumpulan penyelidik bagaimanapun masih melakukan pelbagai kajian berhubung perkara itu termasuk kemungkinan ia dicetuskan oleh faktor biologi Suranjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM akan menganjurkan kejohanan isukan SPRM FIFA 21 Challenge sebagai usaha untuk menyebar luaskan mesej anti rasuah dalam kalangan belia. Kejohanan bertemakan belia menentang rasuah akan diadakan mulai 1 hingga 17 Julai ini yang juga kesinambungan daripada program PUBG Mobile Eye Challenge yang dianjurkan Suranjaya terbabit sebelum ini. Dalam satu kenyataan, Ketua Pesuruhjaya SPRM, Datuk Seri Azam Baki berkata, pendekatan itu dilihat mampu mendekati generasi Z atau kumpulan belia yang meminati isukan. Ia adalah pendekatan serampang dua mata kerana mesej anti rasuah dan penerangan berkaitan jenayah rasuah di negara ini turut akan diselitkan sepanjang perlawanan berkenaan. Sejajar dengan ledakan teknologi isukan seperti Mobile Legend, StarCraft, Counter-Strike, Dota dan FIFA, kini menjadi tren kumpulan belia kerana ia bukan sekadar untuk memenuhi masa lapang, malah mendorong mereka untuk menjadikan isukan sebagai satu kerjaya. Inisiatif berkenaan membuktikan SPRM memanfaatkan penggunaan teknologi ketika penularan pandemik COVID-19 yang memberi kesan kepada program serta aktiviti pendidikan anti rasuah yang sebelum ini dijalankan secara bersemuka. Sebanyak 13 buah negeri serta 3 wilayah persekutuan akan berhentak mulai awal bulan depan hingga 16 Julai dan juara bagi setiap negeri layak untuk ke peringkat akhir iaitu pada 17 Julai. Pemenang pertandingan bakal membawa pulang hadiah wang tunai keseluruhan sebanyak RM20,000. SPRM FIFA 21 Challenge yang bakal disertai 2,048 atlet e-sukan itu akan disiarkan secara langsung menerusi laman Facebook rasmi Tim Hak E-Sports Club dan SPRM Community. Pelbagai spesies rama-rama di Taman Botani Queen Dio, Colombia kami kongsikan bagi mengakhiri buletin didik malam ini. Colombia juga mempunyai spesies rama-rama terbesar di dunia. Saya Nualifah Salam Hormat dan Assalamualaikum. thank you